aku rasa hijak tu. Eh, jom maintain aku. Dan gua ajak repot. Ada hati ya. Sebab saya kenal dia ni lama daripada aku. Masuk awak? Masuk saya, dia gini. Mungkin awak ni, dia yang kena atau saya kena. Apa masuk awak ni? Saya tak kena lagi. Gini lah saya gaya kau. Dia tu playboy. B-O-Y-O. Boyo. Jadi, dia tu saya duduk tengok semua. Dia tu dengan tenopi. Kalau awak tu tak di tipe 2 ke ataupun di tipe 3 ke di tipe 4 ke baik awak tinggal dia. Wah, dia. Hei, racun tu lah. Beres. Awak buat agak buat hari dengan dia? Nampak racun boleh? Oh, dia tu memang hebat lah. Tapi ada boleh cahaya, ada tak boleh cahaya. Jauh awak. Saya tak sedang agak apa dah dari awak. Saya macam tak berlaku dah ke saya. Mulai saat ini, kita putus. Saya minta maaf. Saya tak ada timur jatuh playboy dari saya. Awak kata saya playboy? Stop. Saya tak sedang sepatah pun kata keluar dari mulut awak. Aku tak akan berhenti menemani dan menyayangimu hingga matahari.